Baik, kita mulakan surah Luqman mulai daripada ayat 12. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad, dan demi sesungguhnya, Ataina, telah kami berikan, Luqmana, akan Luqman, al-hikmah, akan hikmah, bahwa usykur, bersyukurlah oleh engkau, lillah, kepada Allah, waman, dan barang siapa, yashkur, ia bersyukur, fa'innama, maka sesungguhnya tidak lain, yashkuru, ia bersyukur, linafsihi, bagi dirinya. Waman, dan barang siapa, kafaro, telah kafir ia, fa'innallaha, maka sesungguhnya Allah, ghaniyun, amat kaya, hamid, lagi amat terpuji. Jadi surah yang kita baca ni surah Luqman, baru sampai ceritanya, ya, berkaitan dengan Luqman, ya. Jadi Luqman ini diterangkan di sini, walaqad ataina Luqman al-hikmah, dan demi sungguhnya telah kami, ya, datangkan atau telah kami berikan akan Luqman, akan hikmah. Hikmah ni adalah ilmu yang mana, ya, seseorang itu menjadi seorang yang bijaksana, ya, kerana ilmunya. Dan diterangkan bahawa Luqman ini, ya, dia bukan seorang nabi dan seorang rasul, bukan, ya. Kalau dia seorang rasul, dia akan mendapat wahyu, tapi Allah hanya berikan dia hikmah. Sudah tentulah ia di antara golongan orang-orang yang soleh. Dan, ya, ceritanya ni cerita yang Nabi sendiri pun tak tahu, sebab kisahnya dia bangkit sebelum Nabi Daud alaihissalam. Jadi, ya, begitu jauh jarak di antara Nabi Daud dengan Nabi, ya, sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan ihsan Allah Ta'ala, Allah telah menceritakan bagaimana, ya, Luqman ini seorang yang bijaksana, yang mempunyai ilmu keesaan Allah Ta'ala. Ya, dalam saat manusia tidak mengerti bersyukur, maka dia adalah seorang hamba yang tahu bersyukur kepada Tuhannya dan mengajak supaya bersyukur kepada Allah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Dan barang siapa ia bersyukur, maka sesungguhnya tidak lain ia bersyukur untuk dirinya. Maknanya syukur itu adalah tanda terima kasih kita atas nikmat yang Allah telah berikan. Ya. Kalau kita mensyukur nikmat Allah, ya, ganjaran itu balik kepada dirinya juga. Ya, maknanya, ya, balasan kebaikan itu akan balik kepada dirinya juga. Wa man kafara fa innallaha ghaniyun hamid. Dan barang siapa telah kufur ia,
maka sungguhnya Allah amat kaya lagi amat terpuji. Tanda kesyukuran seorang itu ialah dia menyembah Allah, mengesahkan Allah, tidak sekutukan Allah. Tapi sebaliknya kalau dia mengkufuri Allah, itu tanda dia tidak bersyukur. Kalau satu dunia kufur sekalipun, Allah bersifat ghani, amat kaya, Allah bersifat hamid, amat terpuji. Sebab langit dan bumi miliknya. Dia tetap kaya walaupun satu dunia manusia mengkufurinya. Ya, Allah tetap kaya dan dan lagi terpuji. Baik, sama lagi ayat yang selanjutnya. Wa'iz, dan ingatlah di waktu. Qala, telah berkata ia. Luqman, oleh Luqman. Libnihi, kepada anaknya. Libnihi, kepada anaknya. Wahwa, walhal dia. Ya'izu, ia memberi, ya'izuhu, ia menasihati akannya. Ya bunayya, wahai anakku. La tusyrik, jangan engkau sekutukan. Billahi, akan Allah. Inna syirka, bahwasanya syirik, la zulmun, sungguh satu kezaliman. Dalam braket, dosanya. Azim, amat besar. Kisah Luqman diterangkan lagi. Wa iz qala Luqmanu libni. Dan ingatlah di waktu telah berkata ia oleh Luqman kepada anaknya. Wa huwa, walhal ia, ya'izuhu, ia menasihatinya, menasihati akannya. Maknanya, cara dia bercakap, cakap seorang yang ia memberi nasihat. Ya, apa nasihatnya? Ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik billah, jangan engkau sekutukan akan Allah. Inna syirka, bahwasanya syirik, la zulmun azim, sungguh satu kezaliman yang amat besar. Maksudnya satu kezaliman ni, dosanya, zanbun, iaitu dosanya amat besar. Ya. Dalam hadis sahih Nabi kata, ya, ditanya, ya, dosa yang paling besar, ya, Nabi jawab ialah, ya, asyirku billah, iaitu mempersekutukan Allah. Jadi dosa yang teratas sekali, paling besar dan teratas sekali, ialah dosa mempersekutukan Allah. Sebab dosa ini, ia akan mengekalkan seorang dalam neraka. Yang keduanya, dosa syirik ini menghapuskan segala amal-amal soleh yang dilakukan sebelumnya. Ya, parah. Ya. Satu dosa yang merosakkan. Itu dikatakan oleh Luqman menasihatkan anaknya supaya dia jangan sekutukan Allah. Dia habis musnah masa depan kalau sekutukan Allah. Ya. Baik, sambung lagi. Ayat yang selanjutnya, yang ke-14. Wawasoina, dan telah kami pesankan. Wawasoina, dan telah kami pesankan. Atau bahasa lain, ya, perintahkan.
Al-insana akan manusia. Biwalidayhi dengan kedua ibu bapanya. Dengan kedua ibu bapanya. Hamalathu telah mengandung ia akannya. Ummuhu oleh ibunya. Wahnan berkeadaan lemah. Ala atas. Wahnin kelemahan. Wa fisaluhu dan cerai susunya. Fi pada amaini 2 tahun. Ushkur bersyukurlah oleh engkau. Li kepadaku. Wa biwalidaika dan dengan kedua ibu bapa engkau. Dan kepada kedua ibu bapa engkau. Ilayya kepadaku. Al-masir tempat kembali. Sama semula. Wawasoina dan telah kami pesankan, pesan wasiat, tapi di sini lebih kepada amar, mana perintah. Ya. Telah kami perintahkan kepada manusia bil walidain dengan kedua ibu bapanya. Ya, maksudnya apa? Ya, Allah berpesan, ya, atau Allah perintahkan kepada manusia, ya, supaya dengan kedua ibu bapanya berbuat baik. Hamalathu ummuhu telah mengandung ia akannya oleh ibunya. Mana ibunya telah mengandungkannya. Wahnan ala wahnin. Ya, lemah atas kelemahan. Maknanya, ya, kandungan itu berkeadaan lemah, berat. Makin lama makin berat. Ya, makin lemah, makin tak bertenaga. Ya. Allah nak memberitahu kepada si anak-anak, ya, yang kena ingat, ya. Wa fisaluhu dan cerai susunya fi amaini pada 2 tahun. 2 tahun baru berpisah, ya. Maknanya boleh dipisahkan susu, ya, selama 2 tahun. Anishkur bahawa bersyukurlah oleh engkau li kepadaku. Mana syukurilah aku, kata Allah Ta'ala. Ya. Maksudnya apa? Syukuri nikmat yang Allah telah berikan kepadamu. Wali-walidaika dan kepada kedua ibu bapa engkau juga. Ya. Engkau kena berterima kasih. Ilayyal masir, kepadaku tempat kembali. Jadi, ya, perintah, ya, berkait. Maknanya kalau kita berbuat baik kepada Allah, artinya kita juga berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Seandainya kedua orang kita itu masih ada, ya, jadi siapa-siapa yang, ya, menjumpai kedua orang tuanya, kalau ditakdirkan panjang umurnya, ya, makanya itu menjadi ujian kepada si anak-anak. Ya. Sama ada kita bertimbang rasa kepada keduanya, ya, atau kita mengabaikannya. Itu semua adalah ujian, ya, buat anak-anak. Dan tidak ada artinya juga
kalau kita baik kepada Allah, tapi tidak bertimbang rasa kepada orang tuanya, maka tidak ada keredaan pada Allah. Redha Allah adalah redha kedua orang tuanya. Baik, sama lagi, wain dan jika. Jahadaka, telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau. Panjang Telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau. Ayat 15. Telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau. Jahadaka. Berdua tu ada alif tu. Jahada, da ada alif tu. Itu mana berdua kepada engkau ala atas an bahawa tusrika ia sekutukan. Nanti ni. Ala antusyrika, bahawa engkau sekutukan. Engkau sekutukan ia. Antusyrika, bahawa engkau sekutukan bi denganku. Ma laisa, apa yang tidak ada, laisa tidak ada, laka bagi engkau, bihi dengannya, ilmun pengetahuan. Fala tuti huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Wasahib huma, dan bersahabatlah oleh engkau kepada keduanya. Dan bersahabatlah oleh engkau kepada keduanya. Keduanya tu huma tu. Di dunia, ma'rufa dengan baik. Wattabi, dan ikutlah oleh engkau sabila akan jalan man orang yang anaba telah kembali ia ilayya kepadaku. Summa, kemudian, ilayya kepadaku, marji'ukum tempat kembali kamu. Wa unabbi'ukum, maka aku khabarkan kepada kamu, bima dengan apa yang kuntum adalah kamu, ta'malun kamu kerjakan. Baik, semak semula Wa in jahadaka ala an tusyrika bihi, dan jika telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau atas bahawa engkau sekutukan denganku. Maknanya kedua orang tua. Kalau dia bersungguh-sungguh atau istilahnya dia memaksa engkau supaya engkau sekutukan Allah, yang anak ni Muslim,
orang tuanya masih kafir. Ya. Jadi kalau orang tuanya memaksa supaya sekutukan ya Allah, ma laisa laka bi ilmun, apa yang tidak ada bagi engkau dengannya pengetahuan, fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Maknanya ketaatan kepada orang tua itu wajib. Tapi bila orang tua ini memaksa untuk menyembah berhala contohnya, engkau tak boleh taat kepadanya. Ya. Contohnya si anak nama Acong, dia dah Muslim. Ya. Dia pergi ke rumah orang tuanya yang masih kafir. Ya. Kata Mak Encong, pasangkan culuk tu dah maghrib. Ya. Pasangkan culuk-culuk tu. Ya. Jadi memasang culuk tu untuk sebagai satu ibadat. Ya. Jadi masa itu si anak ini yang Acong ni, dia tidak wajib taati. Tak salah, tak berdosa. Kalau dia tak taati kehendak orang tuanya untuk kita sekutukan Allah, tak salah. Ya. Tapi hal-hal lain tak mengapa. Ya. Jangan hal yang disuruh mempersekutukan Allah ataupun satu perkara suruh makan barang-barang yang haram atau makanan yang haram. Ya. Wasahibuhuma fid dunya, dan bersahabatlah oleh engkau kepada keduanya di dunia. Maknanya boleh bergaul, bersahabat dengan kedua orang tuanya di dunia ini ma'rufah, dengan baik. Tak ada salah. Ya. Hanya satu perintah, ya, kalau suruh sembah berhala atau mendewakan berhala, atau perkara yang dikatakan syirik. Yang kedua, atau dipaksa makan yang haram. Ya. Jadi di situ kita tak taat, tak salah dan tidak berdosa. Ya. Kalau dia marah, dengar je marah dia. Ya. Dan nyatakan, saya dah Islam ni tak boleh lagi mak nak usik-usik patung-patung ni. Ya. Nak sembah-sembah patung ni dah tak boleh. Dan saya dah Islam ni tak boleh makan babi. Ya. Jadi kena nyatakan kepadanya. Mungkin yang mak ayah ni tak faham. Ya. Jadi kena nyatakan, terangkan kepadanya. Ya. Wattabi sabila man anaba ilayya, dan ikutlah oleh engkau akan jalan orang yang telah kembali kepadaku. Mana cari jalan orang-orang yang bertaubat atau kembali kepada Allah. Jangan ikut jalan seperti orang-orang tuanya yang kafir. Ilayya, summa ilayya marji'ukum, kemudian kepadaku tempat kembali kamu. Wa unabbiukum bima kuntum ta'malun, maka aku khabarkan akan kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Maksudnya di akhirat besok, kamu akan kembali kepada Allah, dan Allah akan beritakan apa yang kamu telah lakukan di dunia. Ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-16. Ya bunayya, wahai anakku, innaha, sesungguhnya ia, jika, taku engkau ada, miskal setimbang, habbatin biji, min daripada, khordalin sawi, fatakun, lalu ia ada, pisahra, dalam batu besar, atau
Fis samawati di langit-langit. Atau fil ardi di bumi. Di bumi. Ya'ti. Ia datangkan. Ya'ti ni lazim. Tapi kalau depan ada bi, dia jadi muta'addi. Asalnya ya'ti ia datang saja. Kecuali dia yukti. Baik depan yukti itu dah muta'addi, ya, pasal 4 huruf. Kalau ya'ti ni makna 3 huruf. Ata ya'ti. Mana lazim ia datang, tapi kerana depan ada bi, boleh jadikan muta'addi melampau. Jadi ia datangkan, ya, itu bezanya lah. Kalau tak ada bi, terjemah ia datang saja, ya. Kalau ada bi, tu kita kena jadikan muta'addi. Ia datangkan biha dengannya. Allahu oleh Allah. Innallaha sesungguhnya Allah. Latifun amat lembut. Khabir lagi amat mengetahui perkhabaran. Baik, simak semula. Ya, Luqman menasihatkan anaknya. Menasihati anaknya. Ya bunayya, wahai anakku. Innaha intaku misqala habbatin min khardalin. Jika engkau ada setimbang biji daripada sawi. Mana kecilnya biji sawi ni kan. Ya. Tapi bila dah jadi pokok sawi besar pula. Tapi dia punya bijinya cukup halus sangat. Ya. Kalau kita lihat, contohnya bindi, ya, jagung, nampaklah kasar. Ya. Tapi ya, biji sawi ni ya Allah halus sangat macam debu. Ya. Itulah bila dah jadi pokok tu besar pokok tu. Ini pokok sawi. Padahal halus sangat. Ya. Itu walaupun sekecil biji sawi atau istilahnya debu lah. Fatakunu min sahratin, maka ia ada, maka ia ada pada batu besar. Au fis samawati atau di langit-langit, au fil ardi atau di bumi. Ya'ti bihallah. Ia datangkan dengannya oleh Allah. Ya. Artinya, ya, amal kebaikannya sikit, kecil sangat, pun Allah datangkan. Walaupun dia berada di tempat batu gunung sekalipun, ataupun di langit atau di bumi, ya, Allah datangkan dia. Itu pesanannya. Innallaha latifun khabir. Sesungguhnya Allah amat lembut lagi amat mengetahui perkhabaran. Sifat latif Allah ini mana halus, seni, lembut. Ya, itulah sifat latif. Ya, macam mana sifat Allah Ta'ala yang bersifat latif ini mempertemukan Nabi Yusuf bersama saudara-saudaranya yang sudah terpisah puluhan tahun. Ya, dengan sifat latif Allah, ya, ada jalan, ya, mereka bertemu semula. Itu sifat latif Allah Ta'ala. Ya. Sukar kita nak menghuraikan, ya, macam mana, ya, kesenian ataupun sifat latif ini pada Allah Ta'ala. Ia begitu seni. Bayangkanlah, di sini dikatakan, ya, biji yang halus, seumpama biji sawi kebaikan atau kejahatan. Ya, Allah boleh datangkan semula kepada yang melakukan. Baik, sama lagi ayat yang ke-17. Ya bunayya, wahai anakku. Hakim, dirikanlah oleh engkau.
As-salat akan solat. Wa'mur dan suruhlah oleh engkau. Bil ma'ruf dengan berbuat baik. Wanha dan laranglah oleh engkau. Inha tu mana daripada nahi, ya. Nahi. Itu inha amar. Dan laranglah oleh engkau anil mungkar dari kemungkaran. Wasbir dan bersabarlah oleh engkau. Ma ala atas ma apa yang asobaka telah menimpa ia akan engkau. Inna sesungguhnya zalika itu min daripada azmil umur seteguh-teguh urusan. Saya mula. Ya bunayya, wahai anakku, aqimis shalah, dirikanlah oleh engkau akan solat. Wa'mur bil ma'ruf, dan suruhlah oleh engkau dengan berbuat baik. Wanha anil munkar, dan laranglah oleh engkau dari kemungkaran. Wasbir ala ma asabak, dan bersabarlah oleh engkau atas apa yang telah menimpa ia kepada engkau. Inna zalika min azmil umur, sesungguhnya itu daripada seteguh-teguh urusan. Kalau diikutkan, ya kisah Luqman, ya dia buatkan anak-anaknya macam ya kawan-kawan, ya maknanya tidak dipandang asing, ya cukup rapat, ya. Kadang kita ya bila si orang tua ya dipandang oleh si anak ni, orang tuanya macam rimau, ya. Jadi ya si anak ni dia tak nak dengar nasihat daripada orang tuanya. Orang tuanya dia sentiasa menggarang macam rimau. Jadi si anak ni tidak boleh dijadikan sebagai kawan rapat lagi. Ya, sebab itu ya kisah Luqman ini ya kena dijadikan sebagai satu pengajaran. Ya, anak-anaknya diibaratkan sebagai ya kawan-kawan. Ya. Jadi ya, dia menasihatkan satu persatu. Maka didengar oleh si anak ini. Ya. Suruh solat, dia solat. Suruh buat baik, dia buat baik. Ya. Tinggalkan perkara mungkar, cegah orang buat mungkar, dia buat. Ya. Bersabar, kalau apa-apa menimpa kepadamu, dia bersabar. Ya, itulah dikatakan seteguh-teguh urusan. Ya. Dan diceritakan kisah Luqman ini juga, dia mengajar anaknya, ya bagaimana mulut manusia. Ya, kata kalau si Luqman kepada anaknya, ya, wahai anakku, ya kalau kau nak tengok ya macam mana mulut manusia, tanggapan manusia, kita berbuat baik pun dikata, kita buat ya tak baik pun dikata. Ya, mari kita jalan. Maka dia ajaklah si anak ni berjalan, ya, dengan membawa himar. Himar ni keldai. Keldai ni bukan macam kuda, ya kuda besar. Jadi himar ni keldai kecil, ya. Jadi sekarang ni, ya, engkau naik,
Ya, dia naiklah. Si anak ni naik. Bapaknya bawalah kuda keldai ni, tarik keldai ni. Lalu dia lalu di tempat orang yang berkumpul. Dia kata, orang-orang berkata, apalah anak ni, kata dia. Orang tua suruh tarik dia. Senang lenang dia duduk atas keldai tu. Orang tuanya suruh tarik. Okey. Dah dengar dah. Lepas tu dia tukar. Ayahnya pula naik keldai tu. Lalu sekumpulan manusia. Dia kata, hei, orang tua ni tak sedar diri. Anaknya suruh tarik, dia senang-senang duduk ke atas tu. Anaknya pun dengar. Macam mana kata orang. Kemudian, hai anakku, kita pikul pula keldai ni. Dipikullah keldai tu. Lalu dia melalui sekumpulan orang, dikatakan oleh orang-orang, apalah dah kena dengan mak, dengan anak, dengan bapa ni. Keldai elok-elok dia pikul, patut ditunggangi, dia pikul. Jadi keputusannya, si bapa ni memberi pelajaran kepada anaknya, beginilah. Kita buat baik pun orang kata, kita buat buruk pun orang kata. Jadi mana nak pilih? Nak pilih yang mana? Dua-dua orang akan kata juga. Jadi keputusannya, pilihlah yang baik. Suruhlah lakukan yang baik. Lakukanlah yang baik ataupun suruhlah orang buat baik. Orang akan marah juga. Kita berbuat baik atau menyuruh orang baik. Kita mencegah kemungkaran pun orang akan marah juga. Apalagi buat kemungkaran. Jadi lebih baik kita pilih lakukan yang baik walaupun dikata oleh orang. Itu keputusannya. Inilah Luqman Al-Hakim yang penuh dengan kebijaksanaan. Bagaimana dia mengajar dan menasihati anak-anaknya. Sebab itu surah Luqman ini bukan sekadar surah yang perlu dibaca saja, tapi juga diambil pengertian isinya. Untuk jadikan iktibar atau pelajaran. Sebab dia bukan seorang rasul, tapi Allah catatkan dalam Quran untuk jadikan iktibar, pengajaran. Baik, sekarang kita boleh sambung pelajaran surah. Boleh tak buka mic pelajaran surah. Baik, bilangan berapa sekarang ni? Kita nak buat semakan. Sebelas. Ah, 12 ya. Mudha'af. Okey, tasriful mudha'af daripada bab fa'ila. Setiap tasrif tu dia ada bab dia Jadi bab dia apa? Fa'ala ke fa'ila. Kalau macam ni bab fa'ila. Jadi fa'ila kalau dia punya madi asal, contoh saya bagi contoh barra. Barra ni makna buat baik Artinya kalau dia bab fa'ila asalnya barira. Macam tu, barira. Kalau lazza tu, lazza asalnya tak boleh lazazah, laziza. Laziza, itu asalnya macam itu, mengikut wazan fa'ilah. Jadi lazza itu setelah dia jadi dicatat dalam tulisan, maka bunyilah lazza sebab dia bab mudha'af. Jadi kalau dipecahkan asalnya laziza. Okey, sekarang kita teruskan dengan nombor 1. Tamrin nombor 1, lazza mudhari'nya apa? Ya lazzu. Apa? Ya lazzu. Masdarnya lazazatan. Amar dia
Lazza dia sama juga dengan madi ya. Bab mudha'af ni sama dengan madi. Lazza. Nahinya la talazza. Isim fa'il. Lazun. Isim maf'ul malzuzun. Makan malazun. Zaman malazun. Makan zaman. Alat milazun. Madi majhul luzza. Mudhari' majhul yulazzu. Itu makna lazat. Yang kita sebut lazat tu bahasa Arab ya. Lazat. Lazat tu bahasa Arab. Makna sedap, enak ya. Baik, nombor 2, massa. Mudhari'nya apa? Yamassu. Masdarnya masan amar, massa nahi, la tamassa isim fa'il, masun isim maf'ul, mamsusun ya, mamsusun makan, mamassun zaman, mamassun alat, mimassun madi majhul, musa mudhari' majhul, yumassu ini dengan makna menyentuh ya. Iza masad humuddarru, apabila telah menyentuh ia akan mereka oleh bahaya. Masa biasa dalam Quran ya. Nombor 3, syahha dengan makna bahil, kedekut, fikir ya. Syahha. Syahha mudhari'nya yashahu, mudhari' masdarnya syuhan amar, syaha manahi, la tasyaha isim fa'il, syahun isim maf'ul, masyhuhun makan, masyahun zaman, masyahun alat, misyahun madi majhul, syuha mudhari' majhul, yushahu. Okey, nombor 4 dengan makna mencium. Syamma mudhari'nya yasyammu, masdarnya syamman amar, syamma nahi. Sin kesar, sin. Shim ada titik. Shim ada titik, shim. Shim. Kenapa tak ada gigi ke? Oh ya ke? Oh tu maknanya tertinggal gigi lah tu. Ya. Letak gigi balik, ya. Tertinggal gigi tu. Ya. Okey. Kemudian sampai mana tadi? Nahi, kemudian isim fa'il syamun isim maf'ul, masmumun makan, masamun alat, zaman masamun alat, misamun madi majhul, samma mudhari' majhul,
yusammu. Itu makna mencium. Nombor 5, ya, makna menggigit. Ya, addu 'alaiha bin nawajid. Gigitlah olehmu dengan gerham-gerham kamu. Addu. Addu mudhari'nya addu, ya, addu. Masdarnya addon, amar. Addu nahi. La ta'addu, isim fa'il. Adun, isim maf'ul. Ma'dudun, makan. Ma'adun, zaman. Ma'adun, alat. Mi'adun, madi majhul. Muddo, mudhari' majhul. Yu'addu, ya. Itu, ya, dengan makna menggigit. Okey, sekarang letak satu makna mengikut wazan, ya, makna kedekut. Kalau madi telah kedekut ia. Kalau mudhari' ia kedekut. Masdar kedekutan. Ada kedekutan. Okeylah, kedekutan, kebahilan. Bolehlah tu. Ya. Amar, kedekutlah oleh engkau. Nahi, jangan kau kedekut. Isim fa'il. Yang kedekut, isim maf'ul. Yang dikedekutkan. Yang dikedekutkan. Makan, tempat kedekut. Zaman, masa kedekut. Alat, alat kedekut. Madi majhul, telah dikedekutkan ia. Mudhari' majhul, ia dikedekutkan. Ia dikedekutkan. Okey, satu lagi. Saya nak satu lagi. Menyentuh. Kalau madi, telah menyentuh ia. Mudhari', ia menyentuh. Masdar sentuhan. Sentuhan. Amar, sentuhlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau sentuh. Isim fa'il. Yang menyentuh, isim maf'ul. Yang disentuh. Makan, tempat menyentuh. Zaman, masa menyentuh. Alat, madi majhul, telah disentuh ia. Mudhari' majhul, ia disentuh. Ya, okey. Mumtaz. Ya, untuk akan datang tasrif yang ke-13, iaitu bab misal. Bab misal ni tahu, ya, dia punya madi mu'tal dia di awal perkataan atau di awal kalimah. Ya, itu misal, ya, dan ada 5 latihan, 5 tamrin. Cuba diselesaikanlah. Itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim.